Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kita will continue on chapter 4 for public policy. Categories and types of public policy in Malaysia. Okay, chapter 4 ini eh yeah, apa yang perlu kita uh, focus eh yeah, untuk revision. Learning objective list down and explain several types of public policy. Okay, you kena ingat ada four types of public policy yang kita belajar. Dia ada banyak lagi tapi yang kita belajar ni lah. Constituent policy, regulatory policy, distributive and redistributive policy. Pasti kau tahu semua ni. Okay, describe on the types of public policy in the Malaysian sphere. Yang ini apa yang Malaysia buat lah. Nah, and the last one, discuss on merits and demerits of each types of public policy. You kena tahu apakah positif dengan negatif bagi kelebihan dan kekurangan bagi setiap uh, polisi ni. Contohnya konstituen apa kelebihan apa kekurangan. Okay. Okay, ini boleh baca lah introduction. Ini revision eh, bukan lecture lagi. Okay, konstituen polisi tu baca dia punya uh, definition dia and so on. Pastikan you faham. Okay, dia melibatkan dua iaitu structural policy and procedural policy. Satu perubahan uh, polisi yang melibatkan dari sudut perubahan struktur dan yang kedua adalah polisi yang mengubah dari sudut prosedur atau proses sahaja. Okey, ini contoh-contoh dia. Okey, apakah kebaikan dia? Ha, kena ingatlah. Untuk konstituen apa kebaikan dia? Antaranya conflict avoidance, untuk protect national interest. Eh? Apa kekurangan dia? Cost eh? dan sebagainya. Time consuming. Okey, saya tak ulang balik dah. Sebab ini dah ada dalam lecture. You boleh refer lecture sebelum ni. Cumanya sekarang ni kita nak buat uh, revision sahaja. Okey, regulatory policy pula. Okey, dari sudut peraturan dan sebagainya. Kena tahu juga yang ni. Dia ada kompetitif dan dia ada protektif. Okey, ini example dia. Ha, apakah merit? Ha, katakan diperkenalkan peraturan yang baru. Macam COVID-19 ni dikenakan peraturan macam uh, PKP lah gitu eh Ataupun MCO Movement Control Order So, apa perubahan yang berlaku? Ya, yeah. so, kurang-kurangnya boleh uh, mengurangkan kes uh, COVID-19 lah Okay Dan apakah Di Demerit ni issue of enforcement, penguatkuasaan ya yeah? ha, Contohnya ada kawasan yang polis jaga Tapi ada kawasan yang polis tak jaga So, orang bebas berkeliaran eh, Walaupun dalam PKP dan sebagainya Itu contoh sajalah eh. Okey, distributif polisi, uh, polisi yang melibatkan pengagihan. Contohnya highway. Okey, menggunakan teks yang daripada rakyat. Eh. Okey, ini example dia, highway. Okey, merit dia, kebaikan dia. Semua dapat macam le, maka low level of conflict. Di merit dia less effective during economic downturn. Downturn, eh. So bila berlakunya economic downturn ataupun masalah ekonomi maka nak buat highway pun tak boleh lah Sebab bajet tak cukup Redistributive policy Okay Yang ini ha, Apakah dia punya Positif dia ha, Societal stability Reduce the burden of society Okay Apakah yang uh, Demerit dia Okay Demerit dia uh, Culture of dependency Sebab orang yang Uh, kurang berusaha ni dia sentiasa mengharapkan ada bantuan dan sebagainya lah. Okay, example dia brim dan sebagainya lah. Mana golongan-golongan tertentu, sahaja yang dapat. Okay, yang lain-lain lagi ada banyak lagi polisi lah. Eh, contohnya macam foreign and defence policy berkaitan dengan pertahanan, dasar pertahanan berkaitan dengan mm, dasar luar, eh, monetary, dasar duit dan Petronas ni polisi-polisi naungan Maknanya yang kerajaan nak melindungi syarikat-syarikat ni lah Bantuan Okay ha, Ini pun kena baca lah Ini uh, Boleh refer balik masa lecture eh ha, Ok Ok conclusion Okay, habis untuk ha, Ini suggested tutorial ni boleh buat lah Ini habis untuk chapter 4 eh Ok So sekarang kita pergi ke chapter 5. Okey. Okey ya, chapter 5 ini saya yang buat dulu. Okey, tajuk dia Malaysia Mean Public Policy ya. Jap saya okay, nak full. Okey, Malaysia Mean Public Policy. Just tank kejap Okay So apakah learning outcome dia Learning outcomes uh, At the end of the chapter Okay uh, Discuss on various relevant public policies Related to economy Apakah yang related dengan economy Okay various development policy Policy-policy eh, pembangunan Lepas tu satu lagi social policy So boleh tengok lah uh, Contohnya yang related dengan economy uh, NEP ya eh, New Economic Policy Pasal ekonomi baru Malaysia Incorporated Policy, Malaysia Privatisation Policy. Boleh tengok lah. Ini dah ada dalam lecture sebelum ni. Eh. Boleh refer. Okay, Incorporated Policy. Privatisation Policy. Ini semua zaman Tun Mahathir dululah. Masa dia first jadi Prime Minister dulu. Ha, nah, ini contoh-contoh yang telah diswastakan. TNB, eh, LRT, KLIA, Telekom. Banyak lagi lah ya ah ha, ini sectors ini saya ambil data hingga tahun 2003 lah ha. boleh cari lagi ha. yang paling banyak diswastakan adalah 15.2 construction ha. sebab dia melibatkan kos yang besar okey ha. ini adalah related to development pembangunan national development policy NDP juga zaman Tun Mahathir national vision policy pun zaman Tun Mahathir lah. okey boleh tengok Okay, hey, related tu social banyak education selain daripada ekonomi dan pembangunan maka kebanyakannya adalah related tu social lah kemiskinan dan sebagainya itu welfare housing and social policy ya eh, juga masuk dalam social child welfare policy pun masuk dalam a uh, social juga eh ke kemasyarakatan education pun sama lah. masuk bawah social lah, sebab melibatkan rakyat ah uh, bacalah Razak report Rahman Talib report Mahathir report National Education Blueprint ni yang barulah uh, Ni yang paling baru National Education Blueprint 2013 tu uh, 2025 Okay Sorry eh nak adjust sikit Okay Bacalah yang ni conclusion Okay conclusion Okey habis. Ha. Suggested tutorial ni boleh boleh lah try-try buat eh tak perlu hantar pun try buat sajalah. Okey. Okey habis untuk chapter 5. Ha okey the last one is chapter 6. Okey. Okey chapter 6 Contemporary Policy Issues in Malaysia. yang ini adalah chapter yang open, chapter yang terbuka. Chapter yang uh, kita kata uh, Bebas lah Agak bebas Memerlukan kepada pembacaan eh. Okay At the end of the chapter Students should be able to discuss on current policy issues Apa-apa sahaja eh, yang berkaitan dengan uh, Public policy di Malaysia Terutamanya dari sudut limitation eh. Dari sudut uh, Apakah halangan-halangan eh. Obstacles uh, Dan juga isu-isu semasa yang berlaku lah dia seiring dengan perubahan politik negara Okay Okay, apakah maksud policy change Apakah maksud policy reform Pembaharuan policy eh? Okay, societal problems Ya yeah. Banyak isu yang berlaku adalah kerana Masalah ataupun Isu yang berlaku di kalangan Masyarakat yang berlaku eh Ha, macam zaman sekarang, isu COVID-19 lah yang paling obvious Selain daripada tu, high living cost Isu-isu eh, yang berkaitan dengan uh, pendatang tanpa izin Itu keselamatan juga, eh, melibatkan masyarakat juga Masalah sosial eh, Masalah uh, jenayah Apa-apa sahaja masalah yang berlaku Kesihatan, jenayah, sosial, education uh, Masalah yang berkaitan dengan high living cost Itu adalah isu-isu societal eh. Ada banyak sebab dia bagi tahu. Ha, ini Council of Eminent Person ini dah lama dah. Saya rasa boleh abaikan lah yang ni. Ha. Ini zaman mula-mula PH memerintah dulu. Okay. Sebab ini nota lama. And ha. EP will be reviewed ini pun uh, pada zaman PH dulu. Okay. National Housing Policy ini Boleh bolehlah tengok. Eh. Okay. National Automotive Policy ha, Pada zaman tu Mahathir jadi PM lagi tu Tapi sekarang dia tak jadi dah So saya rasa isu ni banyak yang lama-lama lah eh. Dok, apa, Dr. Mazli pun zaman PH juga Okay So apa yang saya rasa untuk chapter ni Lebih baik you tengok kepada isu-isu semasa eh, Macam COVID-19 Isu-isu berkaitan dengan high living cost Isu berkenaan dengan masalah-masalah yang wujud di dalam masyarakat kemiskinan eh poverty dan sebagainya. Boleh? So itu saja daripada from chapter 4, 5 and 6. Dan revision ini ringkas saja tetapi if you have any problems, please eh boleh WhatsApp saya, boleh Telegram saya dan uh, boleh uh, PM saya personal tanya apa saja masalah yang you hadapi walaupun you bukan tutorial dengan saya tapi you boleh lah pendapat daripada saya dan good luck in your final test ya, yang akan berlangsung pada minggu ini dan saya harap semua dapat menjawab dengan baik dan saya doakan agar anda semua sihat walafiat berada di rumah dan dapat mengikuti pelajaran dengan baik dan dapat menjawab dan dapat uh, memberi mendapat kelulusan yang baik. Thank you. Assalamualaikum. Uh, Baba Bye-bye.